kita sini, habis sini. But now? Okay, okay, try. Now we're gonna do the clam. Kita okay, nak masak. So kita akan tunjuk we're sini. Gonna do the clam. This is second. Kita punya kambing cakap orang putih lah gila. Huh? Tak bisa bahasa Inggeris. You like clam? I love it. Okay. My favorite. This is from Kapar. Bukan Hokkaido tapi Kapar. This is not from Hokkaido. Oh, Kapar. Kapar. Malaysia. Malaysia, yes. So this is a second menu kita. Kita namakan Kepah Masak apa? Kepah Masak. Masak apa? Chili. Chili. Ya. Yeah. Okay. So now letak minyak, letak minyak. Kopi letak. Okay. Kau jangan duduk dalam menggatal. Kalau apa dia tahu lah kita nak menggatal dengan Risto. Risto, you ichi? No. Masuk ini. Put all this. Semua. This semua. Is chili. Chili. So, like a chili paste. Oh. You know chili paste? Yeah. I tak tahu lah. I suka masukkan benda minyak tak apa panas sebab senang tak nak bagi dia meletup. Tak nak bagi meletup. Betul, you jangan tengok saya. Ayu jangan kita tak bayar dia murah ya. So tolong kacau ya. Sebenarnya inilah masanya kita nak ambil peluang makan. He's taking advantage on you. Yeah. Kacau, kacau. What is yummy in Japan? Oishi. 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 So we're going to put chili paste. Okay. Uh-huh. They mix it. Okay. Yeah, like a kacau lah. Okay, let me do it for you. Okay. Because we don't want to spoil your white shirt. Masa kita. So, ini nama dia lalap. Pandai roasting masak. Bukan lalap, kepah masak chili paste Thai. Macam tu lah lebih kurang. Ya. Tak ada nama sebab kita tahu apa yang kita buat. Akan jadi sedap, okey? Kita pakai chili bowl. Lepas tu kita nak letak Thai chili paste. Lepas tu kita nak letak tom yum paste. Sekarang ni kita lain sikit. Okey, no problem. Kita lama tak asah pakai kita masak, ya. Kita macam kau semangat lah. Oh, mesti lah kita semangat. Tengoklah siapa sebelah kita. Okay, next kita masukkan chili paste. And Thai paste, right? Okay. Okay. So this is for the paste. Pink chili paste. Chili paste. Okay. Oh, I can smell. You can smell already. Hamadaya. Hamadaya. So you. Oyster. Oyster. Masukkan sikit ni. What is that? Chicken stock. Fish sauce. Sauce. Ajinomoto lah sebenarnya. Ajinomoto. I love it. Sugar. Sugar. Sato. Sato. Wow. So nice. Yeah. Do you smell it? Then we put chili dengan ni lah. Kita nak ala-ala Thai sikit hari ni. Now? Okay. Slowly, Nabito. Let me try. Slowly. Kau tak slowly, kau tu kacau. Okay. Professional Nabito. Professional Nabito, okay? Yeah. Put everything, Nabito. Yes. Okay. Nice. Okay, siap. Nabi dah buat. Okay. Careful. After I stay in Malaysia 1 year, I can eat twice this much. I love it. Very sedap. Bye-bye! Bye-bye!